Selamat pagi, salam sejahtera. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Polis rekod keterangan Anwar. Polis merakam keterangan Presiden PKR Anwar Ibrahim berhubung siasatan terhadap pernyataan bersama yang dikeluarkan Majlis Presiden Pakatan Harapan bulan lalu. Peguamnya Ram Karpal Singh berkata, polis merekod keterangan daripada Anwar di Ibu Pejabat PKR sekitar jam 3.30 petang hari ini. Siasatan tersebut berkaitan dengan kenyataan rasmi Majlis Presiden Pakatan Harapan yang dikeluarkan oleh Anwar Ibrahim, Presiden Amanah Muhammad Sabu dan Setiausaha Agung DAP Lim Guan Ing bertarik 12 Januari 2020, kata Ram Karpal dalam satu kenyataan. Polis juga telah menghubungi Lim untuk merekam kenyataannya berhubung isu yang sama. Sekian berita, sila layari Malaysia Kini untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi, selamat pagi, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.